Hello guys, welcome back to my channel Uban Vitrex. Yeah, hari ini kita akan main Call of Duty Multiplayer. Call of Duty Mobile Multiplayer. Jom, saya akan bersama dengan rekan saya yaitu Si Wet, nama dia Raymond. Ya, yeah, Budit, tepuk tangan Budit. Ya, yeah, tepuk tangan semua. Ya. Yeah. Oke, okay, jom kita mulakan. Peperangan akan bermula. Ya. Yeah. Are you ready, my friend? Si Wet. Apa tak sibuk tu kawan saya sebelah saya, okey. Okey budak, terima kasih budak. Kamu yang kerepan. Kamu yang kau dah. Sekali dah. No. Pada malam hari ni kita pas sekali dah. Main gambar. Kuat dorong pak ayam. Sekali dah kawan. Karena kamu yang tengok aku main telefon. Kawan kau sabar-sabar. Kawan. Sekali dah kawan. Ni pula. Nah, saya biarkan kawan saya main Amirul. Aku komen dari. So hari ni kau semua bersama Amirul. So boleh boleh subscribe channel saya Amirul Singing. Saya menyanyi. Dipersilakan Amirul. Yes. Anda boleh subscribe Amirul Singing. Also my friend in YouTube. Yes. Merulas. So now the game started. Subscribe. So we're going to look for enemy. Jangan lupa tekan tombol loncengnya. Oh, there's an enemy. Oh my god. Yes, got a kill. You got a kill there. Nice one. You gotta look for enemy. There's an enemy. Oh my god. Oh, we got low ammo. Wait. So where this? Go, my team, go! Yes, we got a kill now. There's an enemy. Target 10 kill, bro. Oh, yeah, we got a kill. Yes. Okay. Oh, this. Two. Oh, yeah. We're dead, man. We're dead. We died together. Win together. Okay. Okay, 6-6. Until that. Critical sekarang ni. Oh my god. Where is it? Top 5. Okay, 7-6. Nampaknya pihak lawan sedang mendahului. Yes. But we gotta catch up with them. Now, mari kita bunuh. Kalau kalah ni habislah. We're not going to lose. Masuk YouTube dah video kalau kalah nanti. So pastikan menang lah. Okay, 9-9 score. Okay, cover you. What the hell? Low ammo. Cover me. Ano nga? Oh my god, we're gonna run. Oh my god! Oh. And I got No. Now we draw, okay? Okay. Semangat. Where are they? 12, 14. So we're going to look for some. Oh, there's. Oh my god, man. We got a kill. Damn. We got a sniper and it's a noobs. Team near sniper ke tak ni? Oh. Line slow. Nak ebang lah kain lah line gue. Mana coverage? Seriously guys, we have to reconnecting the game. No, man, reconnecting duty. No. Last 24. Guys, come on.
15. Wow. Weh. They using sniper. One shot, one kill. Fucking enemy, wah. Satu tayo. Chon. Come on. Ah. Sikit lagi. Left dia sikit lagi. Ah, oh, damn it. Kena dinding lah. Okay, okay, bagus. Ada assist. Ya, yeah, seaweed teruskan seaweed. Got kill. Your penis. Okay, teruskan gunakan sniper mungkin. Boleh kena ada api. No, no. Okay, good sniper. Nice sniper. Penyerang hendap yang baik. Oh, oh my god, we got kill, man. Kita nampak dia depan tu tadi. Super suka dia siap. Parang? Kepulang. Nama tu sebenarnya sniper apa? Sial, sniper. Aduh, jahanam lah sniper. We have to win this game. One more. Semua tahu dah tidak. Alah, dan nak 10 score left. Menang, aku sudah menang. Menang, aku sudah boleh kill. Aku sudah. Oh, 5 score. Oh my god. Salah nak masuk itu apa? Oh! Dinding! Wait, dinding! Wait! Lain. Oh, kalah. Tak apalah, tak apa, tak apa. Next time kita cuba lagi. Okay, kawan saya dah kalah. Meral Singin dah kalah. Tak apa guys, tak apa. Kita akan cuba lagi next time. Don't worry my friend. Kita akan cuba lagi. Kita akan cuba lagi. Kita akan cuba lagi. Kita jatuh, kita bangkit. Kita jatuh, kita bangkit. Kita jatuh, kita bangkit. Itu yang kita buat. Okay, hati-hati ya semua. Sabar aja. Kita akan teruskan apa yang kita akan buat. Okay, terima kasih kepada kawan saya. Seaweed telah bersama-sama berjuang tadi. Raymond, terima kasih. Terima kasih juga kepada Moral Singing. Jangan lupa subscribe channel dia dengan nyanyian yang sangat bagus. Okay guys, itu saja untuk hari ini perlawanan. Sungguh menyedihkan. Ya, menyedihkan. Tapi tak apa, saya akan upload video yang di mana kita akan menang dalam perlawanan Call of Duty kita. Okay, bertemu semula ya guys pada video yang akan datang. Saya pasti akan menang ya guys. Kita akan pasti akan menang. Okay guys, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. See you again next time. Bye bye. Main video lagi apa? Main baru ke toh, main baru. Wah, dan jodoh pelat tu kan?